Bien, ocurre un mambo. Dalla ona merep se kasui kasui deo. Dalla. Da palgo tu kluna rin. Lukta ale de se i. Dir bang ku khlidam. Dok pa ni lugo palgo ti. Tenzon sa rosa. Besok ni suruh orang yang dekat tu cuba ya. Mør, jeg skal bare klemme med. Åh, han køder ting. Oh my god, dog pulun. Atau saya dog putul orang ini. Yo.
Wow, banana lubina. Anam tu dah mak tak si dumbo lah gaya. Ah, gaya nak daya yoga. Tiga bulan. Kita akan. Aku ek di. Bodoh. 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 Alam saya tu kami dia dia. Gua tu dia. Gua tu dia. Mm.
kalau dia mulem. Ih, ayoy. Bura ko na rin ba. Si Debe anong sirpa nga si Kesa. Ayung hai, ayung hai, ayung hai, ayung hai, ayung hai.